MS 2022. This is scene 1. Excuse me. Hello. Nama saya Nick Azhar. Saya umur 8. Aisyah. Dia tak say hi. Saya umur 6. Nama saya Ibu Asmin Muhammad Khalid. Saya umur 9. Darjah 3. 2 hours later. Dan saya suka baking. Bila dah besar nanti, what do you want to be? Nak jadi apa? Artis. Businessman. Wow. Nak buat company macam apa-apa. Dah jadi bomber. Angkasawan. Dan kalau saya masih ada masa, saya buat benda-benda macam bina rumah ataupun buat benda eksperimen sains itu. Saya nak jadi princess. Tahankan api, tolong orang. Saya nak pakai makeup. Lepas tu saya jadi princess. Saya nak jual komik. Cerita-cerita masa kanak-kanak nanti masa besar. What? So Hannah, what kind of artist? Painter. Painter. Landscape. Malah Hannah lukis je. Itu je. Hannah tak tidur langsung.